Hai guys, hari ni saya nak review satu keyboard daripada Royal Clutch. Dia tak ada jual kat Malaysia, dia cuma ada jual kat China. So saya beli direct daripada China. Penghantaran ambil dalam masa less than 2 minggu lah sampai. Tapi setakat penggunaan hari ni, dia punya dia punya keyboard ni nice. Dia punya clicky, tengok. Dia boleh dia sebenarnya berwarna, dia bukan satu warna saja. Dia satu warna, cuma dia ada banyak corak. Contoh ni salah satunya, kalau saya tekan sini dia keluar. Saya boleh tukar saya nak macam mana. Satu lagi dia ada macam ni. Contoh mana saya tekan dia akan menyala. Satu ke X ke, dia macam gitu. Dan satu lagi dia ada banyak mod. Ni mod kedua, macam ni semua hidup. Dia jadi gelombang-gelombang macam gitu. Seterusnya dia ada beberapa lagi mod lain. Macam ni dia akan bergerak. Nampak tak? Nice kan? Gerak. Nice gila lah. Lepas tu dia ada lagi mod lain. Dia akan macam ni. Lepas tu dia akan gerak-gerak gitu. Nice kan? Lepas tu dia ada mod lagi lain. Macam ni pula. Dan yang ni, ni bergerak juga. Yang ni dia macam ni pula. Banyak lah. Macam ni. Ni dihidup saja, dia tak ada apa efek. Yang paling saya suka yang macam setakat ni macam ni pun ok juga. Nice kan? Ni pun salah satu. Ni biasa punya. Ni nak tengok berapa kekurangan dia punya tu. Macam ni, macam tadi saya kata, kat mana awak tekan dia jadi tu. Tapi yang lagi satu best benda Alan ni, dia boleh dua. Satu wireless, satu lagi pakai wire. Dia didatangi dengan kabel type C. Dia bukannya USB. USB biasa tu, bukan micro USB, tapi dia type C. Nice gila kot. Satu lagi tu dia bagi free ni. Terima kasih kepada seller. Nice kot. Okay, itu saja untuk hari ni. Bye bye guys.